Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okay hari ini merupakan hari terakhir saya bersama kamu untuk kuliah bahagian etika untuk bahagian etika, etika sosial ekonomi politik dan juga nilai-nilai Islam. Okay, jadi kalau kita imbaskan kembali apa yang telah kita pelajari untuk sepanjang dua minggu ini ialah merangkumi lima topik ya, lima topik besar iaitu etika dalam budaya dan sosial, etika dalam budaya kerja, kuliah kedua etika dalam perkhidmatan awam dan kod etika, kuliah ketiga etika dalam ekonomi dan semalam membuatkan etika dalam politik. Jadi hari ini merupakan kita akan membuat serumusan keseluruhan ya, keseluruhan kandungan terpenting yang terdapat dalam setiap kuliah yang diberikan. Okey. Jadi uh, kuliah keempat ini merupakan kuliah terakhir dan pada kuliah ini apa yang saya akan tekankan adalah memberi penilaian uh, etika berasaskan nilai murni dan nilai-nilai uh, murni diambil daripada Islam eh? sebab uh, Islam uh, telah jadikan sebagai asas pengambilan nilai-nilai murni dalam pembentukan etika budaya kerja di Malaysia. Eh? Yang kedua, rumusan etika kerja, etika ekonomi dan etika politik dalam konteks masyarakat lestari. Jadi objektif uh, kuliah terakhir ini adalah untuk memberi kefahaman kepada pelajar tentang kepentingan nilai dan etika dalam budaya hidup sebagai individu dan masyarakat. Yang kedua, kita mengharapkan pelajar dapat mengenal pasti nilai etika asas yang dipertimbangkan dalam membuat tindakan dan keputusan. Dan yang ketiga, kita mengharapkan pelajar dapat menghuraikan usaha-usaha ke arah penerapan nilai dan etika untuk membentuk masyarakat Lestari. Ya, sekiranya ketiga-tiga objektif ini dapat tercapai, maka aa, learning outcome dikiranya berjaya terhadap aa, kursus ini. Jadi aa, dalam aa, aspek aa, etika dalam Islam ini, nilai-nilai etika yang diambil dalam Islam ini, apa yang saya akan aa, cuba aa, terangkan sedikit adalah dari aspek fungsi etika dalam dalam Islam ya. Sebab uh, perkaitan nilai-nilai etika uh, dalam Islam itu sangat rapat dengan budaya hidup uh, dan amalan hidup yang diamalkan di Malaysia. Okay. Uh, fungsi etika sebenarnya adalah untuk uh, berupaya membahaskan perbuatan yang dilakukan oleh manusia. Yang kedua, uh, etika adalah bersumberkan kepada akal, fikiran dan falsafah fungsinya juga adalah sebagai penilai, penentu, penetap terhadap sesuatu perbuatan yang dilakukan oleh manusia baik yang buruk ataupun yang hina. Ya. Itu fungsi etika eh, ia tidak ada kaitan dengan dengan akidah. Jadi aa, bagi yang non muslim jangan bimbang kita tidak aa, bukan satu usaha untuk mengislamkan sesiapa di sini, tetapi adalah untuk menilai, melihat ya dan mengambil nilai-nilai murni yang ada dalam aa, perbahasan etika dalam Islam supaya aa, dengan itu kita dapat aa, menggunakannya sebagai garis panduan dalam amalan kehidupan dan juga pekerjaan kita. Okey, cuba kita lihat ya hubungan etika dan akhlak dalam Islam eh. Konsepnya boleh kita aa, diagramkan ya, eh. kita aa, formulasikan dalam bentuk gambar rajah ini di mana etika hanyalah sebahagian daripada akhlak dalam Islam. Etika bukanlah keseluruhan kepada akhlak tetapi hanyalah sebahagian daripada perbincangan akhlak dalam Islam. Jadi aa, bila kita lihat pada gambar raja ini nampak jelas ya perbincangan etika sebenarnya hanyalah satu serpihan daripada perbincangan akhlak dalam Islam. Jadi kalau kita lihat definisi akhlak ia akan lebih menjelaskanlah ya perbezaan antara akhlak dan etika ini. Di mana uh, akhlak dari segi bahasa bermaksud kebiasaan, tabiat atau maruah eh. Dan menurut seorang sarjana Islam iaitu Imam Al-Ghazali mengatakan akhlak adalah sifat yang tertanam dalam jiwa yang daripadanya timbul perbuatan dengan tidak memerlukan pertimbangan akal fikiran dahulu. Bermaksud akhlak ini adalah sesuatu yang yang tumbuh daripada hati nurani manusia itu sendiri tanpa perlu dilakonkan atau terbatas kepada tempat atau masa tertentu. Ya, ia diibaratkan seperti sifat terbang kepada burung, sifat sejuk pada air, sifat panas pada api. Maksudnya ia, ia adalah yang sebati dalam diri manusia. Itu akhlak. Eh? Kalau Ibn Miskawih pula mengatakan akhlak adalah keadaan jiwa yang mendorong untuk melakukan perbuatan tanpa pertimbangan akal fikiran, dia on the spot terus ya. Eh? Kalau dia seorang yang ber berakhlak mulia, maka pembawaan dirinya mestilah bersikap sentiasa bercakap benar, jujur dan amanah. Walau di pun dia berada, pada masa manapun ia, ia berada dan dia tidak terikat kepada apa-apa undang-undang yang ditakuti ataupun uh, dijaga uh, agar tidak uh, melanggar mana-mana undang-undang. Eh? Sebab ia adalah perbuatan yang didorong oleh jiwa bukan bukan akal itu definisi akhlak eh? jadi nampak tak kalau dah biasa dengan definisi etika ada berbeza tak akhlak dengan etika ini ya ada perbezaannya jadi di situ kita dapat membezakan ya eh, perbahasan akhlak dengan etika Di dalam perbahasan etika dalam Islam yang merupakan sebahagian kecil tadi, apa yang nilai-nilai yang diambil itu ialah sebenarnya hanya beberapa nilai teras iaitu pertama ikhlas ya. Pertama ikhlas, kedua amanah, ketiga adil, keempat bersyukur, kelima tekun, disiplin dan seterusnya sabar. Ya. Rangkaian nilai-nilai ini merupakan nilai-nilai teras yang diletakkan dalam perbahasan etika dalam Islam. Dan nilai-nilai uh, inilah yang uh, cuba diterapkan dalam uh, mana-mana dasar-dasar kerajaan yang diperkenalkan. Uh, contohnya, pembentukan uh, nilai-nilai murni, uh, nilai moral dalam perkhidmatan awam, dalam kod etika mana-mana profesyen yang ada juga dimasukkan nilai-nilai ya? teras ini. saya rasa tak perlu saya nak menghuraikan secara lebih mendalam apa itu ikhlas, apa itu amanah, apa itu adil ya. Rasanya semuanya dah faham benar uh, maksud nilai-nilai ini ya. Sebab uh, ini adalah sesuatu yang memang uh, kita dah ada dalam diri kita. Ya, uh, hopefully ya, harap-harapnya memang dah sedia ada, hanya-hanya perlu disuburkan lagi ya etika-etika ini. Jadi uh, di sini saya nak um, perlihatkan eh? ada perbezaan etika Islam dengan etika konvensional. Walaupun etika Islam itu dah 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 menjadi sebahagian daripada akhlak, tetapi bila dibandingkan dengan etika konvensional, ia ada beberapa perbezaan. Dan perbezaan ini perlu kita faham terutama dalam skop kita sebagai rakyat Malaysia yang terdiri daripada pelbagai agama. Jadi uh, kalau kita uh, grafkan perbezaan ini nampak lebih jelaslah ya dari beberapa aspek. Ya, aspek pertama dari segi aspek pembentukan. Kalau etika Islam pembentukannya berasaskan kepada sumber uh, Islam itu sendiri iaitu al-Quran dan hadis. Dan akal naluri dan pengalaman itu hanyalah menjadi sumber sekunder, sumber kedua. Berbeza dengan etika konvensional yang dibahaskan ya sejak pada kuliah pertama hinggalah hari ini apa yang dibahaskan etika konvensional sebenarnya yang berpandukan kepada akal, naluri dan pengalaman yang menjadi sumber utama. Sebab itu kita bincangkan beberapa teori yang diasaskan oleh pemikir-pemikir etika, ya, tentang teori uh, deontologi, ya semua uh, yang yang dah dibahaskan dengan Encik Peter pada bahagian yang pertama itu ya dari segi falsafahnya dan sebagainya itu etika konvensional. Okey dari aspek komponen nilai ya etika Islam dia merangkumi nilai duniawi dan ukhrawi. Ya, rohani dan jasmani dalaman dan luaran. Tetapi etika konvensional hanya menumpukan kepada nilai duniawi jasmani dan luaran. Dari segi uh, semangatnya pula, ya, komponen nilai etika dia menepati semangat tauhid, keperluan rohani dan jasmani dan juga dalam masa yang sama dia cuba untuk memenuhi tuntutan kerjaya dan mengambil realiti semasa. Manakala etika konvensional uh, ya, ia di di, di um, cuba di uh, dimasukkan dalam mana-mana uh, kod etika yang ada dalam uh, sesuatu pekerjaan itu hanyalah untuk memenuhi keperluan jasmani tuntutan kerjaya dan realiti semasa sebab itu kod etika selalunya akan uh, akan hanya diaplikasikan dalam tempoh masa tertentu pekerjaan tertentu dan waktu yang tertentu Dari segi komponen nilai juga, nilai etika Islam mengambil nilai yang relatif selari dengan nilai universal. Ya, dia nilai yang relatif tetapi selari dengan universal. Kalau nilai etika konvensional, nilainya relatif tetapi kadang-kadang selari tetap kadang-kadang bertentangan dengan nilai universal. Sebab apa? Sebab etika konvensional tidak selalunya boleh diaplikasikan untuk semua tempat, semua budaya, semua masyarakat, ya. Kadang-kadang ia perlu disesuaikan dengan fahaman kebudayaan ya dan adat yang ada dalam masyarakat tersebut. Sebab itu dikatakan kadang-kadang selari dan kadang-kadang bertentangan. Okey, di segi pendekatan dan pelaksanaannya pula, etika Islam ditunjangi iman, hati dan kebijaksanaan akal. Etika konvensional pula Berdasarkan pertimbangan akal semata-mata, Okey. Dan inisiatif uh, uh, pendekatannya pula mengambil kira inisiatif semua uh, berdasarkan kepada arahan pihak atasan, kemudian kerelaan hati individu dan juga dorongan masyarakat lingkungan. Uh, itulah pelaksanaannya itu dilakukan pada semua peringkat, Okey. Etika konvensional convention, uh, pula, arahannya pihak atasan dan pematuhan arahan oleh pihak bawahan. Dia dia berbentuk top down. Eh? Dia bukan uh, up down. Dia hanya top down. Eh? Maknanya arahan untuk beretika itu datangnya daripada pihak atasan, pihak manager, pihak pengurusan. Diarahkan kepada pihak bawahan, pihak pekerja. Maka pihak pekerja diwajibkan ataupun di, dimestikan untuk mematuhi etika-etika ini. Berbeza dengan pelaksanaan dalam etika Islam, ia lebih kepada dorongan kerelaan hati sendiri. Dia tidak ada, tidak ada kod. Ha, etika Islam dia tidak ada kod, nah, eh? tidak ada undang-undang yang menetapkan mesti jujur, mesti amanah dalam melaksanakan sesuatu pekerjaan. Sebab amanah dan jujur itu mesti ada dalam diri seseorang walaupun apa pun pekerjaan yang dilakukan. Nampak ya perbezaan dari segi pendekatan dan pelaksanaannya. Dan matlamat akhirnya juga agak berbeza ya. Etika Islam mereka yang mengamalkan etika Islam mengharapkan kejayaan itu berlaku di dunia dan juga akan diambil ganjarannya di akhirat ya. Sementara etika konvensional kita beramanah, kita cekap dalam pekerjaan kita hanya mengharapkan kejayaan itu berlaku dalam kerjaya kita ya kita dapat naik pangkat ya kita dapat promotion kita dapat ganjaran gaji allowance, bonus dan sebagainya okey itu matlamat etika konvensional inilah beberapa beberapa aspek perbezaan ya perlu kita faham ya walaupun kadang-kadang garis perbezaan itu agak samar-samar tetapi masih boleh kita bezakan ya? etika Islam dan etika konvensional. Okey, sekarang kita pergi kepada lestari, bahagian lestari ya, gaya hidup lestari. Apa maksud gaya hidup lestari? Definisi gaya hidup kita katakan cara hidup yang menggambarkan sikap dan nilai seseorang atau kumpulan. Ya, itu maksud gaya hidup. Kalau definisi masyarakat lestari pula, kita katakan masyarakat yang hidup dalam batasan yang ditentukan oleh alam semula jadi, dengan mengamalkan penggunaan maksimum sumber yang boleh diperbaharui, kita semula pemuliharaan dan kawalan. Okay, Jadi kalau kita uh, gabungkan gaya hidup lestari dengan masyarakat lestari, memanglah apa yang kita harapkan Uh, satu pembentukan nilai yang dapat mengarahkan kepada kehidupan yang dapat uh, dikatakan mengamalkan penggunaan maksimum sumber yang ada dan sumber yang ada juga boleh diperbaharui dikitar semula dipelihara dan dikawal untuk diwarisi pada generasi yang akan datang. kita juga dah belajar tentang etika masyarakat lestari yang uh, paling jelasnya dari aspek alam alam sekitar. Ya, saya tidak perlu uh, dalamkan lagi sebab uh, kuliah selepas ini akan diambil alih oleh Dr. Lok dan Dr. Lok akan mendalami uh, aspek uh, etik. Kenapa semua ketawa ni? Dengan nama Dr. Lok saja dah ketawa. Mesti ada sesuatu yang yang menarik ya. Okey ya. Ada siapa yang bercakap tadi? Dia. Yeah. Tak apa ya, simpan komen tu. Aa, nanti boleh diutarakan pada Dr. Lok kemudian. Okey, saya tak akan dalamkan sebab aa, Dr. Lok yang akan aa, meng, aa, mengkuliahkan aa, tajuk ini secara mendalam. Jadi aa, apa yang kita nampak sebenarnya perkaitan yang sangat jelas antara etika dan masyarakat Lestari ini dari segi alam sekitar lah ya itu yang yang nampak tetapi sebenarnya yang menjayakannya adalah etika ya etika yang menjayakan apa pun uh, aspek uh, penglibatan manusia jadi saya dah lihat perlihatkan gambar bagaimana gambar rajah pada minggu yang lepas uh, gambar rajah tiga bulatan itu bulatan apa yang pertama sosial kemudian ekonomi dan politik dan men untuk menjayakan masyarakat lestari ini apa dia yang tengah-tengah tu ya iaitu sikap eh sikap ataupun etika yang ada pada individu setiap individu dari segi perkhidmatan awam eh ini bahagian saya perkhidmatan awam kita uh, inginkan uh, keazaman untuk meningkatkan mutu perkhidmatan bekerja dengan penuh tanggungjawab berkhidmat dengan penuh muhibah dan mesra bekerja ke arah memajukan pemikiran rakyat dan pembangunan negara dan perkhidmatan ramah mesra mengekalkan prestasi cemerlang dan berkualiti. Nah, ini seolah-olah satu satu ikrar eh, ikrar dalam perkhidmatan awam inilah yang kita cuba capai dan untuk mencapai ini memanglah kita perlu syaratkan dengan etika-etika ataupun nilai-nilai murni yang dia sebutkan itu. Ya, semuanya berkait dengan dengan nilai ataupun etika contohnya untuk meningkatkan mutu perkhidmatan bagaimana kita nak meningkatkan mutu perkhidmatan kita perlu ada nilai amanah lagi nilai jujur nilai bersih nilai tanggungjawab itulah yang dikatakan dengan adanya nilai-nilai inilah satu-satu perkhidmatan itu dapat dijayakan dan dapat dilestarikan pada masa depan jadi kata kalau kita lihat ya kenapa kerajaan sangat menitik beratkan kepentingan nilai etika Islam ini sebab dalam komponen etika Islam ini kita dapat lihat ya etika dalam Islam dapat melahirkan konsep ihsan konsep ini penting ya eh? ihsan mungkin yang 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 belum biasa saya rasa yang Muslim pun kurang biasa sebenarnya untuk menjadi seorang Muslim ia perlu Me mematuhi ataupun uh, mengikut tiga rukun iaitu satu rukun iman rukun iman kan percaya pada Allah percaya pada malaikat yang bahagian percaya-percaya tu itu rukun iman rukun Islam adalah rukun yang berkaitan dengan aplikasi kepada rukun iman tersebut iaitu syariah ya kita menjalankan uh, ibadat untuk menunjukkan keimanan kita itu contohnya ibadat solat, puasa, zakat dan sebagainya. Satu lagi rukun yang selalu ditinggalkan oleh umat Islam dan inilah menjadi punca kepada kelemahan umat Islam pada masa sekarang iaitu rukun ihsan. Rukun ihsan ialah rukun kita membuat semua perbuatan yang ada dalam rukun yang kedua iaitu rukun Islam itu sebagaimana sebagaimana Allah melihat kita ataupun kalau kita tidak dapat merasakan demikian Bagaimana? Ataupun terbalik. Kita membuat amalan yang ada dalam setiap perbuatan kita itu seolah-olah kita melihat Allah ataupun sekiranya kita tidak dapat mencapai tahap tersebut, cukuplah kita merasa Allah melihat Allah melihat kita. Itulah rukun rukun ihsan. Dan saya rasa kegagalan umat Islam untuk melaksanakan tanggungjawab sebagai seorang manusia di dunia ini adalah kegagalan mencapai rukun ihsan. Rukun ihsan itu kalau di, di, diterjemahkan oleh para sajana itu adalah bahagian akhlak. Itulah akhlak, akhlak dalam Islam. Ha, okay. Dan kalau kita dalami, dikatakan itu adalah tasawuf. Satu lagi istilah yang disamakan, eh? akhlak dan tasawuf. Jadi rukun ihsan ini ialah cara dan perilaku manusia dalam hubungan sosial hanya dan untuk mengabdikan pada Tuhan seterusnya membina hubungan yang baik sama ada dengan manusia atau alam sekitar. Okey? Sebab susah ya untuk menanam nilai uh, konsep ihsan dalam diri manusia. Sebab manusia secara uh, lumrahnya tidak akan membuat sesuatu sekiranya tidak dilihat, tidak dipantau dan tidak diberi ganjaran. Betul tak? betul ya. Eh? Siapa-siapa pun begitu ya. Eh? Kalau tak dapat tak dapat uh, gaji lebih, kenapa nak kerja lebih? Ya. Eh? Kalau tak dapat markah lebih, kenapa nak study lebih? <laughs> Kalau tak apa lagi? Ah, maknanya dalam diri kita sebagai manusia biasa memang itu adalah lumrah ataupun sifat semula jadi manusia. Dan dengan hanya ada rukun ihsan inilah, konsep ihsan inilah kita dapat menjadikan akhlak mulia ataupun nilai-nilai murni itu sebati dengan diri kita. Ya. Okey, sekarang kita pergi kepada rumusan keseluruhan apa yang kita telah pelajari. Kalau dalam bidang-bidang bidang etika sosial, apa yang dibincangkan ialah etika kita terhadap terhadap manusia lain terhadap pihak yang ketiga ya bukan pada diri kita sahaja tetapi bagaimana kita beretika terhadap rakan sekerja beretika terhadap bos beretika terhadap alam sekitar beretika terhadap haiwan beretika terhadap segala-gala yang di luar persekitaran kita itu itu adalah etika sosial. Ya. Sebab dalam etika sosial ini adalah pecahan daripada etika terapan. Kan? Kita dah belajar kan etika teori, etika dan juga etika terapan. Jadi etika sosial adalah pecahan daripada etika terapan. Etika terapan terpecah kepada kepada dua, etika individu dan juga etika sosial. Dan apa yang kita bahaskan dalam etika sosial ialah boleh ingat lagi? Pada kuliah pertama? Eh kedua, kedua tak siap saya. Kedua. Ha, semua pakai buku nota, buku nota eh. Etika sosial ini adalah berkaitan untuk um, untuk usaha-usaha yang dilakukan untuk menjayakan pembentukan masyarakat Lestari. Dan ini uh, adalah satu gambaran ya eh, masyarakat kita belajar etika tetapi sebenarnya dalam masa yang sama mereka tidak beretika dan ini adalah satu kegagalan lah terutama kepada pelajar-pelajar yang dah ambil kursus ni kalau kita saya jumpa kamu di luar memperlihatkan sikap begini memang ini adalah satu yang sangat menyedihkan lah ya untuk menjawab persoalan etika apa yang dilakukan oleh pelajar meniru ya meniru adalah satu yang tidak sama sekali tidak beretika Okay, dalam etika pekerjaan atau profession ya yeah, dengar ya dengar ini penting ini penting dalam etika pekerjaan atau profession saya mengharapkan kamu dapat uh, mengambil mana-mana mana-mana uh, profession mana-mana profession terserah doktor boleh uh, lawyer boleh uh, accountant boleh arkitek boleh apa-apa saja ya guru boleh jururawat juga boleh yang berkaitan dengan adanya latihan exercise ataupun kepakaran terhadap bidang tersebut dan lihat apakah kepentingan apakah kepentingan etika terhadap profession-profession ini dan justifikasi kenapa ia penting dan dikaitkan dengan masyarakat lestari. Saya boleh jawab tak? Boleh alhamdulillah. alhamdulillah. No tak ada ulang lagi dah okay. profesionalisme selalu apa yang kita uh, bimbangkan eh inilah sikap profession uh, yang ada dalam negara kita di mana uh, selalunya sikap inilah yang ditunjukkan dalam mana-mana profession ya yeah. uh, apa yang tidak dikatakan bukan kerja kita itu kita tidak ada tidak mahu melakukan padahal itu adalah uh, satu etika yang yang perlu dibuang eh nilai buruk yang perlu dibuang dan diganti dengan sifat profesional yang lebih uh, lebih uh, bersikap terbuka ya terbuka bukan yang tertutup ya kalau itu saja kod etika yang ada itu saja yang ingin dipatuhi maka tidak ada nilai kemanusiaan di situ ya sedangkan kita sebagai manusia walaupun peraturannya begini begini tetapi dalam situasi ataupun uh, masalah tertentu kita harus menggunakan budi bicara kita sebagai manusia Okey dalam politik. Politik selalunya kita akan hanya berpandukan kepada logik ya apa yang menjadi logik kepada kita. Dan saya bawakan satu bingkisan video yang menggambarkan keadaan politik ya keadaan politik ataupun salah faham kita terhadap sesuatu sesuatu konsep ataupun usaha yang dijalankan oleh sesebuah negara ataupun masyarakat ya. Jadi kita lihat dan saya nak komen kamu selepas ni. Ya sebenarnya ada satu sedutan filem ya tetapi telah di wordingkan ya, di subtitlekan dan inilah hasilnya. The word jihad is mentioned in the Quran about 41 times. The words mercy, peace and compassion are mentioned about 355 times. Come on in, guys. Okay, bila kita uh, lihat ya, uh, inilah sebenarnya suasana politik di peringkat global ya. Kita sedang berhadapan dengan satu uh, pem, peperangan dari segi uh, aspek pemikiran ataupun propaganda ya. Dan uh, inilah dan kamu rasa ini puncanya dari apa? Jadi, sifat sifat tamak sifat bias sifat resi, sifat sifat-sifat yang bertentangan dengan apa yang harus diamalkan dalam kalangan ahli politik ya dan uh, sepatutnya perkara ini tidak terjadilah ya dan uh, kalau uh, perkara ini kita bawa dalam mana-mana uh, institusi politik pun ia akan ia akan hancur eh ya? apa yang uh, saya nak kaitkan uh, filem tadi adalah sebenarnya sikap ya ya sikap dan sikap di, di peringkat global ini sangat jelas tetapi kita juga tidak harus uh, tidak harus melupakan uh, sikap itu uh, di kalangan ahli-ahli politik yang ada dalam negara kita jadi uh, saya rasa kalau uh, contohnya kalau dalam konteks negara kita kita ada ada dua parti yang kita selalu uh, Dengar, eh? ada puati pembangkang dan kerajaan okey jadi kalau uh, bagaimana sikap uh, kerajaan dan pembangkang kalau apa yang dikatakan oleh uh, pembangkang walaupun uh, betul ia ia mesti mestilah diterima ya sebagai satu teguran begitu juga pihak kerajaan walaupun pihak kerajaan kalau buat yang tak betul maka perlu berlapang dada menerima Teguran daripada pihak pembangkang. Tidak kira eh maknanya sikap itu perlu perlu diperbetulkan ya sebab apa yang berlaku sebaliknya ya apa yang saja yang dilaku, ya, dikatakan oleh pihak kerajaan walaupun baik pihak pembangkang akan kata tak baik begitu juga sebaliknya. Ah okey. Ini adalah uh, sebab kalau kita terus begini kita tidak akan dapat mencapai satu uh, pembentukan masyarakat yang yang lestari itu. Okey, kita balik terus kepada etika dan kelestarian masyarakat. Pada pokok pada titik awalnya, apa yang menjayakan masyarakat lestari ini ialah sikap dan tidak tanduk manusia. Dan kelestarian sesuatu itu bergantung kepada makna atau nilai yang kita berikan. Dia bukan bergantung kepada etika itu ataupun kod etika itu. Tetapi bergantung kepada nilai yang kita berikan kepada etika tersebut. Jadi, cuba kita bertanya, apakah makna dan nilai yang anda berikan pada kehidupan? Pada kejayaan. Pada kebahagiaan. Pada kekuasaan dan juga pada kekayaan. Apa nilai yang anda berikan? Akhirnya, setelah kamu nilai yang tadi, sekarang nilai diri anda sendiri. Sebab Dilihat, diri anda sinilah yang akan menentukan kelestarian diri, keluarga, masyarakat, bangsa, agama, negara dan dunia seluruhnya dan itulah yang anda akan wariskan pada generasi akan datang.